Assalamualaikum dan selamat tengah hari tuan-tuan dan puan-puan. Okey, minggu lepas kita dekatnya Jalan Lembing dan Jalan Ciku. So hari ni kita dekatnya 39 Tembikai 19. So yang mana berdiri sebelah saya ni ialah owner rumah ni, iaitu Puan Nur Ain. Yang mana Puan Nur Ain ialah akak kepada customer saya juga di 34 Tembikai 24 Muhammad Mamat Wiring. Okey, so macam mana kak hari ni perasaan dapat kunci rumah? Okey, hari ni dapat kunci rumah macam terharu lah, sebab ini adalah rumah pertama. Tak sangka lah dapat beli rumah dalam umur 28 tahun ni. Okey, so masa akak beli dulu yang tahun lepas yang kita jumpa tu, okey, keadaan rumah sebelum yang masa akak lalu tu, ni rumah on and lot 3 bilik, dengan hari ni, yang mana hari ni rumah ni dah boleh dikatakan lebih kurang 80% keadaan yang dah direnovate, termasuk akak ada buat add-on renovation. So macam mana kak perbezaan dia sebelum dengan selepas? Okey, perbezaan sangatlah ketara. Masa mula-mula tengok tu macam, yalah, rumah macam nak pecah rumah. So dapat kunci rumah, tengok rumah sangatlah puas hati dengan kita tambah renovation. Okeylah, sangat cantik. Okey, tu rumah Puan Nur Ain. Okey. So kak, macam biasa My Homeland Rumah Impian dengan saya lah, Hafiz Malik. So saya nak minta secara ikhlas berapa valuation atau penilaian akak daripada 1 ke 5 bintang, dan kenapa akak memilih untuk membeli dengan saya? Okey, kalau 5 bintang kita bagi 10 bintang sebab kita sangatlah puas hati. So kita sangatlah recommend dekat kawan-kawan, sebab kita pun beli rumah ni sebab atas recommend dengan adik sendiri, sebab kita tahu flow adik beli rumah ni sangatlah lancar dan dia cakap puas hati. So kita try dan masuk dan sangat puas hati. So sangatlah recommend. Okey, terima kasih. Okey, jadi anda di luar sana yang menonton, especially Taman Kota Masai, Taman Jaya Masai, dekat area mana-mana kat Pasir Gudang, Bandaraya Pasir Gudang, kalau nak beli rumah dekat Pasir Gudang, jangan lupa cari saya. Dekat sini Hafiz Malik. Mudah je untuk dapatkan rumah macam Puan Nur Ain. 4 step je, yang mana dia dulu pun sama. Google My Homeland Rumah Impian kalau tak tahu apa tu My Homeland Rumah Impian. Lepas tu terus aturkan temu janji. Tak payah nak tanya banyak sangat, terus setting je. Jumpa free, tak ada bayar pun. Lepas tu yang ketiga, saya akan advise untuk persediaan beli rumah, dan selepas tu awak boleh nilai sendiri terhadap diri awak, persediaan awak dari segi financial dan sebagainya. Lepas tu sekiranya awak bersetuju dan ready untuk nak dapatkan rumah My Homeland Rumah Impian, awak boleh bawa dokumen awak dan dapatkan giliran anda. Assalamualaikum.